pulang untuk menenangi banyaknya luka yang berantakan. Peluk hangat sikap untuk sembuhkan. Kembali pulang bersama Dengarkan suara hati kami buatmu. Hai, Prism TV di sini. Saya Wardah dan saya Zinira. Jom kita tanya, apa perasaan warga SKPS bila guru besar dah pindah? Apa perasaan awak, Wardah? Saya berasa sangat sedih. Awak pula? Saya pun sama. Guru besar ajar kita orang minat. Guru besar sangat comel. Jadi, apa perasaan awak bila guru besar dah pindah? Awak berasa sedih tak? Saya sedih sangat. Sedih. Aileen, apa perasaan awak jika guru besar pindah? Perasaan saya ialah berasa sedih dan berasa kerinduan. Perasaan saya sangat sedih. Betul. Tuai padi antara nampak, esok jangan layu-layuan. Intai kami antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Saya mengucapkan selamat berpisah, selamat berpindah. Semoga lebih berjaya di tempat yang baru. Semoga terus berbakti untuk anak nusa dan bangsa. Assalamualaikum. Selamat maju jaya Cikgu Zahra. Gadis sunti meraut lidi kasih, meraut jari jemari. Terima kasih Puan Zahra berbudi, ilmu dan kasih tidak terperi. Semoga terus cemerlang di sekolah baru. Assalamualaikum Cikgu. Terima kasih pada Cikgu kerana telah banyak menyumbang untuk kebaikan sekolah Farid Sulaiman. Juga terima kasih kerana banyak membantu kami para pekerja. Selamat maju jaya di sekolah baru. Semoga Cikgu sihat dan berbahagia di sekolah baru. Itu aja. Assalamualaikum Cikgu. Terima kasih atas segalanya. Semoga Cikgu terus cemerlang di tempat baru. Terima kasih. Assalamualaikum Guru Besar. Saya nak ucapkan terima kasih pada Cikgu Guru Besar. Dan semoga di tempat baru nanti akan lebih ceria, lebih bahagia, sihat tubuh badan, panjang umur, murah rezeki. Dan halalkanlah makan minum selama ini yang Cikgu bagikan. Dan terima kasih semuanya Cikgu. Bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum Cikgu. Kami ucapkan semoga Puan Zahra terus cemerlang di tempat yang baru dan sihat selalu, bahagia selalu, jangan sedih-sedih. Tempat kita orang dekat je dengan Cikgu. Buat Jibi Zahara, my lovely friend, dengarkan pantun ini. Burung merpati terbang di hutan, hinggap sebentar di pohon padi. Berat sungguh rasa perpisahan, kenangan indah tersemat di hati. I'm gonna miss you and love you forever.